Tempoh untuk pembubaran Dewan Undangan Negeri Dun Kelantan sehingga Mei tahun depan. Itu kata Naib Presiden PAS Datuk Muhammad Amar Ning Abdullah. Muhammad Amar berkata dalam tempoh yang masih panjang itu, PAS di negeri itu Terengganu dan Kedah lebih menumpukan kepada soal pemilihan ekonomi sebelum pilihan raya umum ke-15 PRU15. Bagaimanapun katanya keputusan mutlak terletak pada Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah dan parti itu sudah bersiap sedia. Beliau berkata demikian kepada pemberita di Tumpat pada Khamis. Beliau yang juga Timbalan Menteri Besar Kelantan ditemui selepas perasmian Pusat Komuniti Tumpat, Majlis Daerah Tumpat. Kalau lah ke hari juga. Kita tak ubah. Mana kalau ubah tahun ni, kita tak ubah. Kita akan tunggu tahun depan. Kecuali kalau paling minggu ubah tahun. Pertama kita ada masa lagi, panjang lagi. Kita sehingga boleh lima tahun. Berarti yang kedua kalau ubah sekarang ni, dia akan terlibat dengan musim panjang. Jadi kita ni sebab pengalaman kita di Kelantan, kita sebab apa dengan banjir. Jadi macam mana kita nak buat pilihan raya, tak ada banjir. Berarti yang kedua masalah ekonomi, gaya, sesuai gaya. Jadi sepatutnya fokus kepada sebenarnya saya selesai. Ialah patut ditumpukan kepada untuk memulihkan ekonomi. Terima untuk apa ni, membantu rakyat. Dia fokus kepada pilihan raya.